Angka Januari menunjukkan bahawa uh, kebimbangan ataupun ketidakpuasan hati mengenai rasuah telah menjadi isu nombor satu di negara ini hmm. uh, di kalangan pengundi mengatasi masalah ekonomi. Hmm. Hmm. Tindak balas daripada kerajaan ialah kita tangkap lagi ramai orang. Kita tangkap lagi ramai orang. Kita tunjukkan Tan Sri Azam Baki ini layak untuk disambung satu tahun lagi kerana dialah yang balik berani. Dia tangkap semua orang kan tapi angka itu tak berganjak malah menjadi lebih uh, teruk tahu dari satu bulan ke satu bulan. Okay. dan dan hipotesis saya ialah kerana rakyat ni tak bodoh. <laughs> uh, sebab itu saya timbulkan soalan yang saya tanya tentang saringan tapisan dan juga kelulusan SPRM itu kerana kita ada berjuta penjawat awam hmm. yang dalam polis ke tentera ke pegawai kerajaan ke malah untuk jawatan-jawatan uh, board kan GLC semua ni semua ditapis oleh SPRM hmm. apa yang tidak disebut selama ini sebab itu berlaku cynicism sebab itu rakyat kita ni dia cynical tau bila jadi-jadi tangkap sana sini semua sebab dia tahu engkau juga yang lantik Engkau juga yang tapis Dia tahu prosesnya ialah Sebelum seseorang itu dilantik Hatta untuk naik pangkat biasa pun Jawatan biasa kat bawah Apatah lagi untuk jawatan Seperti panglima, kantor tentera ke ketua pengarah sana sini kan Dia tahu sebenarnya Ada berlaku proses tapisan Dan perlu mendapat tapisan Dan kelulusan daripada SPRM mm -hmm. Jadi apa yang kamu tapisnya mm -hmm. ha, Sebab Jadi, tu pandangannya ialah semua ni alah cukup syarat sajalah. Dia dia luluskan itu sebenarnya kalau geng-geng dia dia lulus ataupun dia buat tak tahu saja kan. Jadi itu hanya untuk mencukupkan syarat saja. Dia Jadi, satu kerugian kepada negara lah kerana eh. Okay. Kalau kita betul-betul serius untuk memerangi rasuah, maka kita kena menangani Punca-punca dan faktor-faktor yang membolehkan rasuah itu berleluasa Kerana lebih baik kita tak ada rasuah langsung Daripada kita sibuk tunjuk orang Kita banyak rasuah tapi kita ada ketua pesuruh jaya SPRM yang cukup rasuah. berani Yang berlaku sekarang ialah we have a superman mm -hmm. We have a Perdana Menteri yang menjerit Apa nama ni, sakau, lawan Kita ada ketua pesuruh jaya yang pergi tangkap semua orang kan untuk tempoh yang pendek bolehlah tapi adakah itu akan menyelesaikan masalah rasuah di negara kita? Kalau tengok kepada dapatan-dapatan nampaknya rakyat sinikal lah sebab rakyat tahu punca-punca yang menyebabkan rasuah itu nampaknya masih belum ditangani dengan baik. Jadi soalan yang kita perlu tanya ialah apa punca-punca dia? Okay. Kita ambil contohlah hardware software kan. Mm -hmm. Katakanlah uh, kita menguruskan satu syarikat, kita kena ada hardware, kita kena ada software and kita kena ada the culture that operationalize and bring together software dan hardware. Tadi kan, mm. hardware ni ialah ketua pesuruh jaya SPRM lah. Ha, dia hardware dia, dia petangkap, tangkap gini-gini kan. Software dia apa dia dalam kerajaan kita? Sistem tu, itself. Sistem tu maksudnya the rules oh. kan apa rules ya satu contohnya ialah perolehan hmm. sistem perolehan itu kita semua tahulah sistem tu kena game uh, kan uh, SPRM uh, ataupun Datuk Seri Anwar kata kita akan cegah kartel dan cara mencegah kartel ialah bila kita berjaya menangkap 20 syarikat yang di dalam satu kartel kan Orang yang sama mengawal 20 syarikat. Dia dah ada semua kaki dia kat mana ni. Pegawai sana, pegawai sini. Daripada meletakkan spek perolehan lagi pun, dia dah tahu dah berapa costing, berapa yang dia nak bid. Jadi dia susun 20 syarikat. Syarikat A ni yang dia nak menang kan, Katakanlah 10 juta. Yang lain tu dia ubah. Yang ni dia letak 7 juta, yang itu dia letak 20 juta, semua. Jadi lalala pusing kat mana pun dapat kat dia juga. Kita semua tahu benda tu berlaku kan. Hmm. Jadi kali pertama tangkap katel okay, ha. Yeah. Kali kedua, kali ketiga lah Orang kata hmm, super tak payah Sebab orang tahu What you need to do is to fix the loophole How is it that sistem yang boleh kena game ini Masih lagi berterusan Sebab itu yang perlu ditanya Masalahnya ini semua soalan-soalan yang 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 sensitif kerana perolehan ni semua di bawah Menteri Kewangan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hmm. Sebab itu kalau tanya pegawai awam, jangan terkejut. Pegawai awam rasa macam, Ya Datuk Seri Anwar, kita tahulah you nak lawan rasuah, tata kelola, tata kelola. Tapi Menteri Kewangannya you. Yang jaga perolehannya you. Mana yang perubahan perolehannya? Kalau kita tahu sistemnya itu menyebabkan boleh ada sindiket, menyebabkan boleh ada rasuah, kita tahu dia dah boleh game daripada set. The word go, get go, dia dah boleh game. Then, apa apa yang kita perlu buat untuk kita menukar sistem itu proses SOP satu persatu supaya um, uh, risiko rasuah itu makin berkurangan dan di mana-mana pun caranya ialah benda ni bukan rocket science caranya ialah dia panggil devolution of power hmm. Jangan tumpukan kuasa yang bersabit dengan perolehan ini Di tangan-tangan tertentu Itu satu, devolution of power Kedua, ialah to make it as transparent as possible Bila benda tu telus, jadi tak boleh nak konar lah Kan? Uh, jadi sebab itu, yang kita belum dengar banyak lagi Belum lagi nampak, ialah Apakah langkah-langkah yang bersifat structural Yang diambil untuk mengetahui takkan proses and SOP kita dalam semua perkara untuk memastikan dia lebih telus hmm. untuk memastikan kita tak perlu kaki di dalam yeah. lah. Kalau hardware tu kita tak sentuh lah. Ha, itu SPRM sebenarnya. Sekarang kita bercakap tentang software kan. Jadi ada banyak benda yang perlu ditukar mengenai software itu dan ia mestilah bergerak ke arah memastikan level playing field and the way to do it is to remove as much power from 3-4 orang kepada melalui yang tak boleh nak kona semua tu dan juga to make sure at least it's as transparent as possible supaya semua orang ada access kepada level playing field. <tongan economic laughter>